Ultrasound tuh bukannya pregnant tuh ke ultrasound? Ah, sekarang lagi jadi mumia. Ini sejuk je. Sejuk. Oh, mama sejuk. Hey, mama. Oh, dah ada elektrik. Oh. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak pergi buat facial. Facial. Korang tahu tak facial tu apa? Facial tu dia cuci-cuci muka, picit-picit jerawat. So video kali ni Aki akan tunjuklah segala proses yang dia buat daripada mula cuci-cuci urut-urut muka ke entahlah nak. Korang tengoklah, okey? Jadi kepada yang baru masuk tengok YouTube channel Aki Zulkifli, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification, ting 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 ting. Jadi sekarang ni kita ada dekat mana bang? Ini tempatnya Petaling Jaya. Petaling Jaya. Ya. Memandangkan video Aki sebelum ni, Akil dah pergi tu kan, masuk TV kan. So alang-alang tu kita terus pergi datang dekat sini, kita buat facial muka. Facial muka kan, nanti kan dia akan picit semua jerawat yang ada. Akil tak sabar nak tunjuk kat korang lah, mesti best gila. So kita dah nak sampai dah. Let's go. Weh korang, kita jumpa something, tengok ni. Terpom pom. Ya Allah, tempat perangkap lalat tapi ada burung juga terperangkap, meninggal dia dekat situ weh, melekat. Aku rasa burung tu nak makan lalat and then dia pun melekat. Kesian. Macam udah lama weh dia dah tak ada mata dah, tengok. Tara, mata dia dah hilang weh. Kesian. Rasanya dah mati lama kot. So ya, yeah. Jom. Kita pergi. Menyempat je nak tengok binatang tu. Alright, kita dah sampai dah. Ini dia. Terpom. Klinik, Bella Klinik. Ha, Bella Klinik lah. So dekat sinilah kita nak buat kita punya facial treatment. So nak masuk sini kena tekan eh. Tekan kot. Bismillah. Dan kita nak masuk dulu, okey. Dia tak nampak sangat. So ya, yeah, kita dah sampai dekat Bella Klinik. Kat sana tempat duduk, doktor tengah tengok-tengok muka dia. So boleh rakam kan. Okey, so kita kejap lagi akan buat treatment facial. Abang Syah pun akan buat sekali, tak ada. Sebenarnya Abang Syah tak perlu buat pun, tapi Aki paksa dia. Sebab nanti Abang Syah menunggu je, bosan kan bang? Tak. Bosan. Sebab dia punya treatment lama lah, 2 jam Aki rasa untuk buat facial je. Lepas tu ada juga buat treatment lain. Ha, korang tengok lah kejap lagi, okey? Apa-apa, Aki akan rakam. Tak nak cakap apa ke? Tak nak. Dah, itu je. Nak jalan-jalan. Nak jalan mana? Jalan ke sana? Tak. Nak pergi toilet dah. Ambil. Jom. Kita pergi toilet. Apa tu panas ni, jom. Kita pergi toilet. Buat apa? Tour toilet. So, oh sini. Toilet dia. Ta-da! Toilet pun nak tour, okay. So, abang rakam, Aki nak encik. tak adalah gurau lah. So, takkanlah semua benda nak tunjuk kan? Tak perlu je lah, okay? Dah. Nah, abang sambung. Okay. Tak ada stop. Ha? So, nak stop, nak sambung. Okay, sebenarnya Abang Syah kena paksa eh. Akil paksa. So, sebenarnya Abang Syah nak pergi gunting rambut. Kat depan ni ada tempat gunting rambut. Depan ni ada kedai gunting rambut. Dia gunting dengan cuci sekali. Memang best tempat tu. Tapi Akil paksa pergi sini. So, ikut je. Okay. Yeah, kita dekat dalam bilik bedah. Bukan bilik bedah, ini bilik treatment dengan Abang Syah. Abang Syah akan tolonglah rakam sikit-sikit nanti. Sebab yang ini treatment yang pertama, iaitu facial hair reduction dekat Bella Clinic. So, Akil akan, sebenarnya kan sebelum ni Akil ada buat dah, korang tengok eh. Bawah ni kan dah tak ada misai kan. Sebelum ni dah buat jadi macam cacat. Sebab Akil hari-hari shave, penatlah sampai luka-luka. Jadi Akil fikir untuk buat facial hair reduction. So dia akan buangkan apa kita punya misai, janggut lebih lama ataupun permanent. Jadi tak payahlah hari-hari Akil nak shave banyak kali setiap pagi. Memang luka lah. Abang Syah shave selalu ke? Cuba tengok sikit. Ada sikit-sikit lah. Abang Syah pun shave juga eh. Macam Akil memang banyak sangat. Kalau tak nampak macam tua sangat kan. Jadi kita akan buat laser lah. Ini laser dekat ni. Dia rasa dia macam semut lah. Semut gigit sikit. Dia macam beauty is pain kan. Jadi kita akan baring kat sini lagi. Macam ni. Cantik tak? Abang Syah pun akan buat treatment sekali dengan Akil kejap lagi. Yang itu apa? Facial treatment, facial
muka lah yang ada urut-urut, pecut-pecut macam tu lah. Yang ini hilangkan kita punya janggut dengan misai dulu, okey? Kita tengah tunggu orang yang sampai. Jadi kita rakam, okey? Jangan dia rakam orang nak buat TikTok lah. Macam orang buat TikTok. Tipu ke? Ha? Tipu ke? Kata buat treatment. Ni buat TikTok. Buat treatment. TikTok dulu. Lepas tu buat treatment. Pan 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 pan. Raju dah, Raju dah. Oh, okey, bye bye. Okey, jadi mula-mula kita kena letak sejuknya. Aloe vera gel. Aloe vera gel. Nampak tak? Nak buat facial hair reduction ni, sebelum datang kena shave dulu. Supaya nanti dia laser masuk sampai akar lah. Sejuknya. Dia macam perempuan. Kadang-kadang ada perempuan yang ada macam kumis-kumis kan, dekat muka ada bulu-bulu tu pun boleh buat dekat sini, kan? Betul. Banyak pula. Tadi tadi tadi. Okay. So, Aki nak start untuk treatment eh. Okay, terus kita start. Let's go. Jom. Yang ni, Akil ni jenis terkejut, mudah terkejut. Kadang-kadang, entahlah weh. Oh, mesin dia dah berbunyi dah. So korang tengok je lah, okey? Bismillahirrahmanirrahim. Sampai bagi dia sejuk sikit. Okey, sampai sejuk. Yeah. Boleh tak? Sejuk kan? Okey, ni sejuk je? Sejuk. Oh, mamak sejuk. Hei, mamak. Oh, dah ada elektrik. Oh. Akan start eh. 1, 2, 3. Okey, okey, boleh. Okey. Okay. Tahan dulu. Okay, boleh, boleh. Boleh eh. Bila Akil dah lama tak buat laser kan, dia akan start balik naik yang bulu tebal. That's why dia sakit sikit. Bulu dia lagi tebal, lagi sakit. Dulu Akil dah buat berkali-kali, tak ada rasa sakit sangat. Tapi sekarang, dah lama tak datang, since PKP dulu. Dia ketuk-ketuk dahi supaya... Supaya dia tak sakit. Supaya kita fikir dia ketuk-ketuk atas je. Sampai ke situ ke? Yeah. Okeylah, kita nak buat treatment. Lengkong pula pegang kan? Kita cuba sekejap lagi. Yay, it's done. Dah buat dah. Yay. Nak cuci-cuci. Nanti dia still akan tumbuh juga. And kita kena buat follow up treatment lah nanti. Cuma dia akan berkurang lah daripada sebelum ni kan? So lepas ni kita nak buat facial treatment pula. Kita nak apa? Clearkan muka, jerawat. Ini kan yang hitam ni kan? Blackhead, whitehead semua yang ada dekat dahi, kat muka. Kita akan picit. Bukan kita, akak ni akan picit. Okay. Ya, kita dah pindah dekat bilik lain untuk buat treatment, facial. So kita akan apa? Tutup kepala eh? Ya. Yeah. Tutup kepala. Habis dah tak nampak rambut dah. Tak nampak dah handsome dia. Dah tak nampak handsome dah. So, sis, apa nama? Zakia. Zakia yang akan buatkan Akil punya treatment. Muka. Ini geramnya sebab ni dah lama, dah sebulan dah. Cuba picit dia keluar and then dia jadi macam tu balik. Tak tahulah. Tak apa. Nanti akak try keluarkan, okey? Alright. Ni akak start dulu. Okay, sekarang ni, double cleanse. Cuci muka. Dah lama ke kak buat ni? Dah 4 tahun dia. Oh, 4 tahun. Memang expert dah. Kalau korang yang nak buat facial pun boleh buat kat sini. Dekat sini ada banyak treatment sebenarnya. Ada laser, ada macam-macam lah. So, kalau ada masalah apa-apa ke, datang je kat sini. Doktor dia akan analyse lah masalah kita. Okay, next. Ini ialah setting scrub. Scrub muka pula. Oh, daripada mula tadi cuci muka. Lepas tu double cleanse. Lepas tu scrub. Kelakar pula tengok muka dia dalam ni. Macam sekarang ni Abang Syah dia dekat bilik lain lah. Sebab biliknya satu bilik, satu orang je. Okay guys, jadi sekarang ni Akil kena picit. Dia baru picit sikit-sikit. So Akil nak tunjuk kat korang
dan dia picitkan di hidung Akin. Oh, aku boleh terlanggar. Okay, so Hidayah mana? Kami. Okay. Alright, Ana. Boleh rakam. Ay, dah rekod, dah tekan. Dah? Okay, so boleh rekod. Alright. Ha guys, korang tengok tu, dia picit setiap satu ya, sampai keluar semua kita punya whitehead and blackhead. Memang muka Akin licin dah lepas tu. Okay guys, dia picit dekat mana atas ni kan, yang degil tu dah keluar finally, nampak tak? Mana mana dia? Itu yang ini. Tada! Keluar juga akhirnya. So Akin nak sambunglah buat ni. Okay, picit lagi. Boleh picit ke kalau macam ni tak tutup mata? Takut dia silau. Oh, takut silau. Nak cuba sekali, cuba satu. Sekali. Kita buat secara live. Alright. Okay, kita tengok. Kalau tengok atas ni akak buat ni. Okey. Sikit cucuk. Okey, ini picit. Ouch. Wow. Boleh fokus. Dia boleh fokus kamera ni. Alright. Uyu. Alright. Itu je lah, kita nak sambung. Picit-picit jerawat. Okey, ini final step ke apa? Belum lagi. Belum lagi. Belum lagi. Baru massage. Oh, ini buat massage. Ini Thai massage ke? Thai massage. Oh, Thai massage. Okey, sekarang ni kita pakai apa ni? Ulang balik. Pakai ultrasound machine. Oh, ultrasound machine. Ultrasound tu bukan yang pregnant tu ke ultrasound? Sejuk kan? Sejuk. Wow, best ni. Seronok buat ni. Boleh buat sendiri ke benda ni? Apa? Kan biasa kena orang buat kan? Boleh je kalau nak buat sendiri. Tapi dia punya tu tak samalah. Nanti bagi jalan. Ha, sekarang Akin jadi mumia. Akin nampak aje. Nampak mata Akin. Ha, itu mata Akin. So sekarang ni dia tutup muka Akin sebab dia lepas sejuk kan. Dia nak bagi apa? Pori-pori tu tutup semua. So ya. Yeah. Inilah Akin jadi mumia. Terpompompompom. Macam ni je lah. Rasa ngantuk pula. Tapi best lah. Dia urut. Dia picit. Picit jerawat tu sakit sikit lah. Kalau jerawat yang degil-degil tu, yang macam sini, sakit sikit. Tapi yang lain okey-okey lagi lah. So yeah. Jadi mumia weh. Terpompompompom. Aduh. Jadi apa benda lah ni? Mumia ke badut? Eh, hidung dia tak tutup sangat eh ni. Toi toi toi. Aduh, okeylah. Apa Roger ajak lagi? Okey guys. Akin ingatkan jadi mumia aje. Rupanya dia pakai kemas. Okeylah, Akin dah tak boleh cakap. Mula kena diam. Bye. Okey guys. Akin dah tertidur dah weh. Sumpah, tadi pakai yang mask tu lama sampai nak tertidur dah. Ni dia dah pakaikan sunscreen and dah habis. Yeay, nak tidur. Okay lah, so yeah. Alright, so kita baru je habis buat treatment. Apa, facial hair reduction dengan apa? Apa panggil spa ni? Spa apa? Bella apa Clinic Facial. Ah, ya, yeah, Bella Clinic Medifacial. So ini nama dia Dayah and lagi seorang? Lia, okay, thank you so much. And kita ada juga barang, nanti kita unboxing kejap lagi. So thank you so much. Bye bye. Ini Bella Clinic. Jom jom jom. Okay, thank you semua. Bye bye. Alright, so inilah tempat bergambar. Akin dah bergambar dah. Korang boleh tengoklah dekat IG, Akin ada post. Alright, bye bye. Thank you so much. Bye bye. Apa yang WhatsApp? Okay, so memang staff dia semua friendly sangat-sangat. Eh, kita dah boleh balik, nampak? Muka macam muka baru bangun tidur kan? Lega sangatlah dia. Urut-urut sekali. So korang boleh datang kat sini, boleh waste je Bella Clinic. Confirm sampai. So yeah, ada barang-barang juga dekat sini. Jadi kita tunjuklah, okay? Kita pergi dekat kereta dulu. Okay, kita dalam kereta. Ya Allah, nampak muka Akin glowing betul. Kan? Abang, nampak glowing kan?
Saya tengok dekat sikit Abang Syah. Oh, Abang Syah pun dia picit-picit jerawat okey tak tadi? Okey, nampak bangun-bangun terus nampak muka baru-baru bangun tidur. Tapi nampak sangat, nampak suara Aki pun berubah tiba-tiba. Sebab macam orang baru bangun tidur kan. Oh, tapi muka Aki nampak smooth, licin. Sebab dia dah buangkan semua apa. Muka memang rasa licin sangat. Dia kata juga nanti cubalah pegang-pegang tepi-tepi. And kita akan rasa kita punya muka sangat smooth. Sebab dia dah keluarkan semua jerawat-jerawat yang ada dekat muka ni. Yang atas ni yang degil pun, dia tak rasa apa dah. Dia tak rasa bonjol-bonjol dah dekat kepala. Muka Aki nampak glowing gila kan. Kan? So, kita ada hadiah dekat sini. Ini dia, Bella Clinic. Korang boleh pergi follow dekat Instagram, Twitter, TikTok. Semua adalah. YouTube pun ada. www.bellaclinic.my. Facebook pun ada. Semua. Taruh popom. Ini bukan. Ini barang daripada Bella Clinic semua. So, yang pertama. Tada! Ini ialah dia punya apa? Glutathione and Vitamin C punya pil. Dia kena makan before breakfast. Yang ni untuk apa yang kalau selalu outdoor lah, untuk jaga kulit muka. And then yang ini ada moisturizer from Bella Clinic. Tada! Nampak? Ini Bella Clinic punya produk, okey. So moisturizer dia memang best gila. Dia buat treatment apa-apa semua dia guna produk ni lah. Moisturizer. And then Bella Clinic juga ada sunscreen gel. Ini sunscreen dia. Sunscreen dia pewangi bau peach. Memang best. And finally ada juga ini sunscreen gel untuk Abang Syah. Yang kecil ini. Tada! Nah, untuk Abang Syah. Terima kasih. Sama. Okey, jadi Abang Syah nampak macam bawa-bawa mamai-mamai lagi kan. So, kita relax-relax dulu. Kejap lagi bawa dry. Dan kita balik rumah. Jadi, thank you semua yang tengok video kita kali ini. Yeah! Memang best sangat. Daripada buang apa, buang bulu-bulu nanti kan. Bulu-bulu ni dia akan makin menipis lah. And then muka akan makin cantik esok hari. Jadi terima kasih semua yang tengok video kita kali ini. Kita pergi dekat Bella Clinic. So korang kalau nak buat treatment muka ke, ada masalah apa-apa dekat muka tu, boleh je datang dekat Bella Clinic. So yeah, habis je lah video kita kali ini. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Korang nak video apa lagi, komen je dekat bawah, okay. So yeah, bye-bye. Assalamualaikum. Jawablah. Waalaikumsalam. Bye-bye.